Okey, kita buat dulu jawapan. Okey. Dahlia mengikut ibunya ke pasar raya. Ibu Dahlia mahu membeli belah di sana. Okey, A, apa jawapan A? Ibu Dahlia membawa apa bersama-sama? Makanan. Bawa apa bersama-sama? Okey, sekarang ni kita kalau pergi pasar raya, plastik kena beli kan? Tak free kan? Plastik tak free dah kan? Tahu tak? Cikgu tahulah awak sudah lama tak pergi pasar raya sekarang. Plastik kena bayar kan? Jadi dari rumah ibu awak siap bawa beg kan? Cuba ingat balik. Jadi dia bawa apa? Beg hijau. Bersama-sama. Jadi barangan. Jadi barangan yang dibeli, dia boleh masukkan dalam beg tu. Sebab apa? Sebab dia nak kurangkan penggunaan apa? Kita bawa beg sendiri kenapa? Sebab kita tak nak guna beg plastik. Okay, faham? Faham. Okay, dalam perjalanan pulang, Dahlia dan ibunya apa? Okey, Mitra, baca dulu petikan pertama. Mitra. Mitra, baca petikan pertama. Petikan yang pertama. Baca. Dahlia. Dahlia. Dahlia mengikut ibunya ke pasar raya. Ibu Dahlia mahu membeli belah di sana. Ibu Dahlia membawa beg hijau bersama-sama. Barangan yang dibelikan dimasukkan di dalam beg itu. Dia mahu mengurangkan menggunakan beg plastik. Ya, Ashfrid, sambung Ashfrid. Dahlia mengeluarkan bekas makanan yang di bawah. Dahlia meminta kedai memasuk roti yang memasukkan roti yang diberinya ke dalam bekas itu. Okay, Krishna, okay, tak ada. Mitra, sambung Mitra. Selepas itu, Dahlia
dan ibunya berjalan menuju ke stesen komuter. Mereka menggunakan pengangkutan awan agar terelak daripada kesesakan lalu lintas. Selain itu, komuter tidak mencemarkan alam kerana tidak mengeluarkan asap. Okey. Jadi, petikan ini mengenai macam mana kita nak kurangkan pencemaran. Jadi, mula-mula kita kalau pergi beli barang, pasar raya, supermarket, kena bawa apa? Bawa beg shopping sendiri. Kurangkan plastik. Ya, awak bawa beg sendiri, beg besar yang boleh letak semua barang-barang tu. Kita bawa sendiri, tak perlulah minta plastik. Kita boleh letak dalam tu. Tu salah satu cara kita boleh kurangkan penggunaan plastik. Okay, awak beli banyak-banyak plastik pun, balik rumah kita dah simpan semua barang, plastik tu kita buang. Sampah bertambah. Dan plastik pula, dia ambil masa yang sangat lama untuk apa? Untuk hilang tau. Plastik tu tak senang untuk kita buang dia. Kita buang pun, sampah dekat tempat sampah tu akan bertambah. Tapi plastik tu ada je dekat situ. Jadi sampah akan makin bertambah. Kalau pergi dekat sungai lagi susah. Nanti sungai jadi tak ada sungai dah, tak nampak air, nampak plastik je. Jadi pencemaran. Okay, lepas tu awak nak beli makanan. Time beli makanan pun kita guna banyak plastik kan? Plastik polystyrene lah, lepas tu roti, ada semua plastik. Okay, jadi amalkan bawa tupperware sendiri, bekas sendiri. Jadi bila beli barang dekat kedai, bila beli makanan dekat kedai, awak bagilah bekas awak, suruh dia letak dekat situ. Ha, lepas tu awak makan, awak basuh. Ha, boleh kurangkan penggunaan polystyrene, boleh mengurangkan penggunaan yang kertas minyak yang warna coklat tu, yang biasa letak makanan tu. Lepas tu kita tengok Dahlia dan ibu, dia naik komuter. Komuter tu apa? Apa itu komuter? Bukan komputer eh, komuter. Train tahu kan? Kereta api. Tahu? KTM pernah dengar tak? Pernah. Ah, itulah nama komuter. Dia nama dia komuter. Tu pengangkutan awam. Kita boleh kurangkan kesesakan lalu lintas kalau kita guna pengangkutan awam. Apa itu kesesakan lalu lintas? Jam. Pernah dengar perkataan jam? Bukan jam yang kita sapu dekat roti. Jam dekat jalan raya tu. Dalam bahasa Melayu kita panggil kesesakan lalu lintas. Kalau awak guna pengangkutan awam macam komuter, LRT, lagi apa? Ada apa lagi? Bas. Semua tu pengangkutan awam. Boleh kurangkan kesesakan lalu lintas. Faham? Faham. Okey, jadi dah siap tulis ke? Tak, belum. Saya dah. Okay, cepat sikit. Teacher, I ready take the picture. Ah, okey, good. Cikgu ada hantar, tengok dekat chat. Cikgu dah hantar dah soalan kertas tu. Awak boleh download, lepas tu boleh salin print ke buat sendiri. Kalau tak ada printer, awak salin. Ada tak? Ada. Download. Download tak? Press download? Yes, press download. Then? Just click je dekat benda tu. Dekat chat kan?
Dekat chat ada kan? Ada. Ha, awak pergi tekan benda tu. Tekan what? Tu again teacher. Bila awak tekan chat, dia akan keluar. Hmm. Boleh kan? Boleh tekan. Yes. Dekat group, dekat chat tu ada kan image? Ada. Ada kan FBIMG158980483. Ah, pergi klik benda tu. Okey, saya dah download. Nampak ah, download. Saya jangan teacher. Yes. Then are you do it? Ah, okey. Lepas tu awak boleh print buat. Faham. Teacher, kami sedenas mama. Teacher. What? Tak dengar awak. Cikgu dengar bunyi bunyi kita lain. Kita kena go toilet. Wait, baby. Kita dah nak habis dah. Okay, jadi. Teacher. Kan handle. Boleh dengar tak sekarang? Okay, awak sudah download kan? Sudah tuliskan jawapan. A, B, C, D. Jawapan semua dah tuliskan. Okay. Jadi nanti tak. awak boleh print, buat, simpan. Okay, untuk kelas hari ni, ini saja. Kita jumpa lagi lepas hari raya, cuti hari raya. Minggu depan kita cuti. Tahu kan? Tak. Kenapa cuti? Hari raya. Kenapa cuti? Hari raya. Ya, hari raya. Okay, jadi untuk hari ni itu sahaja. Kita jumpa lepas cuti ya. Bye bye, good night. Bye.